Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabi Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Amma ba'd Kitab kita ni nama dia Riyadus Salihin Riyadus Salihin Taman orang-orang yang saleh. Kitabul Fadail Kitab yang mengumpul Tentang fadilat-fadilat Fadilat atau kelebihan yang kita nak belajar pada kali ini Iaitulah باب فضل الصف الأول والامر بإتمام الصفوف الأول لاط أول. باب فضل الصف الأول والامر بإتمام الصفوف الاول وتسويتها وتراصيها. ها <previous season crazy> tak cantik di mana ketika tak faham tu tak cantik bab menyatakan kelebihan barisan pertama soh pertama soh pertama ni kelebihan dia dan suruhan ataupun arahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya menyempurnakan soh pertama soh pertama dahulu sempurna hak tu dulu sebelum ke soh yang kedua dan seterusnya kemudian meluruskan saf-saf tersebut dan merapatkannya ha, jadi tiga benda kelebihan arahan supaya betul saf meluruskannya dan merapatkannya insyaAllah dalam bab kita ni ada dua belah hadis kita cuba setakat mana sempat dua belah hadis tentang kelebihan eh, bukan enam belah hadis Imam Nawawi rahimahullah ta'ala bawa dalam kitab kita ni kelebihan sahawani ni enam belah hadis mudah-mudah masuklah dalam hati kita insyaallah taala Islam telah pun mengatur dan mengajar berbagai-bagai peraturan hidup baik di dalam perkara yang berkaitan dengan urusan keduniaan maupun akhirat jadi sudah ada kita oleh sebab itu untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala umat Islam sentiasa disuruh agar berlomba-lomba mencari kelebihan tersebut wasabiqu Ilal khairat Berlomba kita nak cari benda baik Di antaranya Iaitulah dengan duduk di barisan pertama Ni Di antara tanda orang ni berlomba Orang ni gemar Orang ni loba Tamak nak kepada kebaikan ini iaitu berbuk duduk di sahawal Ini tanda dia Ketika sembahyang berjamaah Serta mengelokkan saf tersebut Tanpa ada ruang-ruang yang kosong Ruang kosong rapat mereka akan mendapat rahmat di samping para malaikat mendoakan kepada mereka untuk mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat malaikat berdoa kelebihan kita dapat maknanya doa kita ni kiri kan makhluk pun dapat yang, yang apa ni malaikat pun dapat makhluk, makhluk lain malaikat tu tapi dia doa pada kita hadis yang pertama dalam bab ini Anjabir Ibn Samurah radhiyallahu ta'ala anhu kata apa قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الا تصفون كما تصف الملائكه عند ربها فقلنا يا رسول الله وكيف تصف الملائكه عند ربها قال يتمون الصفوف الاول ويتراصون في الصف رواه مسلم dalam riwayat kita yutimmu nasfufal awal ha, maksudnya gitu dalam kitab kita kata dia bagi awal al awal letak bagi depan atas halif rawahu muslim maksud hadis ini Jabir Samurah radhiyallahu taala cerita kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang berjumpa dengan kami semua nabi kita keluar ke masjid nabi kita bersabda tidaklah boleh kamu semua bersaf seperti mana para malaikat buat saf di sisi Tuhan boleh ke tak boleh ala ala tasufun bahasa Arab ada terjemah ala hendaklah kamu buat saf semaya kamu ni sebagaimana malaikat bersaf buat susunan buat barisan di mana di sisi Tuhan azza wa jalla. bila nabi kita beri minta supaya saf ini dibuat seperti malaikat kami pun bertanya para sahabat bertanya ya Rasulullah bagaimana ke cara para malaikat berbaris bersaf di sisi Tuhannya bagaimana caranya nak belajarlah ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun bersabda mereka menyempurnakan yakni meluruskan saf sembahyang yang pertama dahulu nah, jadi kalau yang pertama betul dah yutimmunas sufufal awal al-awal maknanya saf-saf yang pertama yang hadapan Kemudian barulah berpindah ke saf yang kedua, sehinggalah ke saf yang ketiga, mereka juga merapatkan di antara saf sembahyang. Nah, jadi kita penuh depan dulu. Lepas tu baru buat yang kedua. Penuh yang kedua baru pergi yang ketiga. Jadi tidak seperti mana sebahagian masyarakat hari ini, dia tunggu kawan, duduk di saf akhir sekali. Buat saf yang kedua yang ketiga tepi dinding, Ayah pada tunggu orang mari. Tunggu. Mana ni? Tak tak sambung saf dengan saya. Rugi tuan-tuan bila imam tu takbir Allahu Akbar kita duduk sibuk tunggu saf maknanya takbir tu ihram sekali kita imam terlepas kalau dia dia wala dhali nabi ha, itu satu ini satu lagi penyakitnya masjid cantik kapek baru kita duduk bawa sejadah lagi ha, ini satu lagi penyakit bila bawa sejadah kau duduk sibuk dengan betul sejadah orang, -orang duduk orang, orang duduk takbir Allahu Akbar kita duduk betul sejadah lagi ha, satu duduk betul sejadah yang kedua ikut saiz sah kita nya saiz sejadah bila dia duduk atas jarak dia orang ni tak dia akhirnya dia punya jarak jauh tak jauh. Nah, ini satu kesalahan-kesalahan yang yang berlaku secara terang-terangan Ber bercanggah sangat dengan arahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran hadis dituntut supaya duduk saf sembahyang itu di saf yang pertama. Nah, ini tuntut memang berebut sepatutnya Kemudian disunatkan juga memenuhi saf hadapan dahulu mari depan. Kemudian kedua dan seterusnya. Ha, jadi tolonglah tuan-tuan dah kita dengar hadis nabi dengar dah arahan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikutlah buatlah arahan ni duduk sah yang pertama sah yang kedua dulu yang kedua makruh hukumnya sah sembahyang yang bengkang bengkok yang belok semak sah dia bengkang bengkok mana tak betul dan kedudukan makmum bertaburan seorang duduk kat sini, ni seorang duduk kat sini ni itu tak betul kerana perbuatan ini boleh mengurangkan pahala sembahyang berjamaah yang tersebut dalam hadis ni kitab kita ni kata makruh tapi dibahas oleh ulama dalam hadis lain nabi kata la salata limum faridin saf tak ada orang semaya seorang di belakang saf kan kita belajar dalam kitab fiqh kalau kita duduk seorang di belakang saf tak ada orang, tak ada orang, nak mari dia suruh tarik orang depan tu nak buat saf seorang lagi tak boleh semaya seorang-seorang Ha, ini, ini yang berlaku hari ini yang yang apa ni? Yang menyedihkan masyarakat kita hari ini memang berlaku seorang-seorang. Seorang ada kat tiang ni, seorang kat tiang ni. Ini dipanggil tidak beretika dalam salatul jamaah. Mari pergi ke masjid awal tapi tak berani nak duduk sarpah. Jadi ke lainlah kalau masjid tak ada imam. Boleh jadi kalau duduk sarpah orang tolak dia. ha, dia ni, dia bawa balik Mekah ni pakai serban, depa. ha, ini bahaya, duduk dalam belakang. Ini. Boleh tahan juga sikit. Ini tak ada siapa nak tolak dia pun. Imam ada dah. Imam ratib ada, imam yang timbal ratib ada. Jadi apa yang susah kita? Hmm. Hadis yang kedua wa ya an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Law ya'lamun nas, law ya'lamun nas fi an-nida' wa as safil awwali, thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu." Muttafaqun alaih. Ha, jadi muttafaqun alaih maksudnya hadis ini diriwayat oleh Bukhari dan Muslim. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya semua manusia itu mengetahui apa dia yang dia tahu betapa besarnya pahala azan dan duduk di barisan di saf pertama ketika sembahyang. Kalau orang tahu tapi oleh kerana kita tak tahu maka azan tak menjadi rebutan. Tak salah di masjid payah sikitlah ada mikroponnya orang dengar sampai 2 km dengan kalau kita salahkan masalah pula tak ni kita berjalan sama kita ya turun kereta semua kawan kita tidur bangun sekali jalan sekali buruk sekali tapi waktu nak azan tak berebut juga um, awaklah awaklah dia main badi tunjuk ke saya dia berebut sekali nak azan biar gile kita ha, saya awak asar maghrib kan orang lain pula barulah nampak semangat nak azan ni tidak masing-masing ada main awak semacam saya tak ada nabi kata apa kalau orang yang tahu tapi dah tak tahu hmm. sekiranya semua manusia itu mengetahui betapa besarnya pahala azan dan duduk di sah pertama ketika sembahyang kemudian mereka tidak dapat mencari jalan untuk menyelesaikan perkara itu melainkan dengan membuat undian semua nak berebut lah ke sah depan berebut maka terpaksa lah kena mengundi maka undi lah nasyai mereka akan membuat undian di antara mereka ha, tapi hari ni tak payah undi tu tuan tak payah undi gila masa mana pun insya taala dapat sah depan sebab tak ada orang nak ada orang nak tak tak ada orang nak orang tak minat sah depan hmm. pengajaran hadis orang yang duduk di saf hadapan diberi ganjaran pahala yang lebih dibandingkan duduk di saf yang lain kerana mereka dapat mendengar dengan jelas segala bacaan imam dan gerak lakunya ketika bersembahyang itu satu yang kedua orang yang beriman kepada Allah. Ha, dengar baik-baik ni. Kesimpulan yang dibuat oleh ala kitab kita, kita ni kata apa? Orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam hendaklah berlomba-lomba mengerjakan kebaikan dan amal saleh tanpa melengah-lengahkan. Jadi kalau orang tu dah biasa dah, orang tu apa ni? Biasa duduk sini depan itu di antara orang yang berebut nak duduk depan. Ha, jadi kalau sebab kita mari awal lainlah kalau dia ada masyarakat anak kecil ke ada kerja-kerja yang terpaksa kena buat jadi mari itu orang yang duduk penuh dah itu cerita lain. ini tidak mari awal yang, yang yang yang, yang rugi sangatnya mari awal tapi tak mau duduk sarapan ini ini sangat rugi ada setengah orang itu masuk masjid pun tak duduk buat di di tangga masjid di ini, di beranda di ada kerusi-kerusi yang ada luar masjid itu macam-macam lagi lah perangai orang wa anhu qala Qala sallallahu alaihi wasallam khairu sufufir rijali awwaluha. Khairu sufufir rijali awwaluha. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Rawahu Muslim. Maksud hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu katanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saf sembahyang yang paling baik bagi orang laki-laki. Orang laki-laki sah semaya dia yang paling baik berana di mana iaitulah saf yang pertama. Sedangkan seburuk-buruk saf bagi bagi mereka ialah saf yang penghabisan. Ha, Nabi kata khairu rijal. Sebaik-baik orang sah orang laki-laki itu sah pertama. Seburuk-buruk sahnya sah yang terakhir. Jadi kalau kita duk bubuk nak sah terakhir itu maknanya kita memilih yang tak baiklah untuk diri kita. Itu jadi masalah kita hari ini. sebaliknya saf yang paling baik bagi orang perempuan ialah yang terakhir ha. tetapi saf yang paling buruk bagi mereka pula ialah yang pertama ha. jadi kita kena ingat ni masa mana bukan bukan semua masa dia tu jadi tengok ni hadis pengajar hadis orang laki-laki dituntut duduk di saf hadapan ketika bersembahyang berjamaah semaya berjamaah kita diminta duduk di hadapan kerana pahalanya lebih besar dan duduk di, daripada duduk di barisan had akhir. Ha, itu jelas dalam macam tadi juga. Sebaliknya orang perempuan pula dituntut oleh syarat supaya duduk di barisan belakang kerana ditakuti terbuka aurat mereka dan juga fitnah yang lain. Tanda di situ ini sekiranya salah itu dilakukan tanpa sekatan. Biasanya awal dulu masjid, orang lelaki laki di hadapan, orang perempuan di belakang. dia duduk begitu ya tak ada tabir tak ada tuduh tak ada apa sebab waktu tu orang jaga mata orang merhormati apa ni menunduk pandangan jadi hari ni orang tak tunduk dah pasal itulah kata ulama sekiranya sekiranya dia ada tempat khas malam yakun nisa fi makanin khas lahunna nah jadi kalau tempat perempuan telah dibuat khas seperti masjid kita ni masjid kita ni nampak tak nampak orang perempuan tak nampak dia duduk depan ke duduk belakang sama tak nampak orang tak nampak orang lelaki-lelaki mana kalau lelaki-lelaki salat pakai kain sarung pun tak jadi masalah tak jadi masalah tak jadi masalah sebab dia tak nampak maka kata ulama fa inna khaira sufufauna awwaluha kalau tempat dia khas seperti ini ataupun duduk belakang juga tapi ada dinding yang dah tertutup maka sah orang perempuan yang terbaiknya masuk depan juga depan tempat dia depan di mana di kawasan dia jadi kita janganlah janganlah pula Salah faham, ada setengah orang ni dia faham Nabi kata sebaik-baik sahgah perempuan akhir. Tak kira di mana. Lah. Maksudnya situ apabila berlaku saf duduk macam ni. Orang lelaki laki depan perempuan belakang tanpa had, tanpa sekatan. Ha. Tapi kalau ada sekatan dia duduk di balik dinding, di balik tabir yang tak nampak orang lelaki. Jadi kata ulama, orang perempuan pun yang terbaiknya duduk di depan juga, yang tak baiknya duduk belakang juga sebagaimana orang lelaki. Ah ha. jadi itu dipanggil susunan sah kita kena ingat jadi nak jaga fitnah nak jaga aurat nak jaga semua maka itulah susunan dia wa an abi sa'id al-khudri radhiyallahu ta'ala an anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabihi ta'khuran faqala lahum taqaddamu faatimmu bi wal ya'tamu bikum man ba'dakum La yazalu qaum yata'akhkharun hatta yu'akhkhiruhum Allahu 'azza wa jalla. Allahu akbar. Ani nakitabin bae tuan-tuan baca mali hadis ni. La yazalul qaum yata'akhkharun hatta yu'akhkhiruhum Allah. Rawahu Muslim. Abu Said al-Khudri mencerita kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada di kalangan sahabat-sahabatnya yang suka duduk di belakang ada di kalangan sahabat duduk belakang ketika sembahyang lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menegur pada mereka nabi kita tegur wahai sahabat marilah kamu semua ke saf hadapan bersama-sama denganku mari depan mari depan ini ini sunnah nabi ajar tegur sahabat mari ke depan dan hendaklah kamu semua yang di belakang mengikut orang yang di hadapan Ha, mau mari depan, orang mari kemudian duduk belakang. Itu kaedah dia. Jangan kita mari awal duduk belakang. Suruh orang mari kemudian masuk depan. Itu salah. Rugi. Sekiranya mereka ini masih berdegil. Apa macam berdegil? Nabi kata Nabi kata kalau masih degil, wala yazalu qaum la wali bikum ma la yazalu qaum Sekiranya mereka ini masih berdegil kerana suka duduk di sah belakang walaupun diberitahu nabi beritahu dah tak mau juga lepas di zaman sahabat lepas zaman rasulullah zaman kita ni zaman yang tidak ada nabi lagi tapi penyambung lidah nabi tolong beritahu tuan-tuan mari depan tak mau juga apa jadi ha la yazalu qawm yata'kharu hatta yu'akhiruhum Allah hatta yu'akhiruhum Allah nasaya mereka akan dibelakangkan oleh Allah subhanahu wa taala berat ke tak berat jika seorang itu suka belakang ke dalam membuat perkara-perkara baik, nasyaya Allah Ta'ala akan membelakangkan mereka di dalam memberi rahmatnya. Itu syarah dia. Jadi di sini kita nampak, sangat berat, berat atau tak berat hadis ini? Berat. Dalam syarah hadis ini kata apa? Kullama ta'akhar anis safil awal, kalau orang itu sentiasa, mari awal tak, aduk, tak mahu sahawal. Mari awal pun tak mahu sah yang kedua, tak mahu sah yang ketiga. Nuh suka duduk belakang suka cari tiang-tiang yang ada suka buat soh yang tak ada orang duduk soh di belakang apa jadi alqallahu fi qalbihi mahabbat takhir ini kata kata syarah syarah kita nasyai Allah Ta'ala akan ke dalam hati orang ni suka melewat-lewat menangguh-nangguhkan mentakhir fi kulli amalin salihin setiap amalan salih dialah orang yang terkemudian Wal-iazubillah. <Susuk> bahaya kita bahaya sangat bahaya tuan-tuan Nabi kata la yazalu qaum yata'akhirun. Sentiasa orang ni melewat-lewat, tak mau duduk depan hatta yu'akhirahum Allah. Allah Taala akan lewatkan dia dapat rahmat Allah. Apa saja program-program ibadat semua malah berlaku. Orang duduk zikir kita duduk buah. Orang duduk main sunat kita duduk buah, gaya riuh masjid. Orang duduk belajar kita buah juga. Ini di antara tanda-tanda hasil kesan daripada tak mau duduk di sahawal. Ini Nabi kita hatta yuakhirahum Allah. Allah Taala akan akhirkan orang ini daripada menerima rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wal Ini satu penyakit yang besar yang menakutkan kita. Hmm. Pengajaran hadis sunat bagi seorang yang menjadi imam. Tengok. Setiap orang yang jadi imam sunat. Dalam syarah hadis ni kata Menyuruh makmumnya meluruskan saf Siapa dia jadi imam Sunat bagi imam itu Paling tengok makmum Saf, betul saf, betul saf Ini sunnah yang Nabi kita ajar Dan dalam kitab Pekah kata Sunat dilakukan sedemikian Memenuhi saf hadapan terlebih dahulu Daripada saf yang lain Dan merapatkan saf-saf tersebut Jadi kalau imam ni kena bertanggungjawab kena tengok dulu orang belakang tu masuk sah belakang baru start imam jangan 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 orang panggil uh, bila sudah ramak agak pakai terus Allahu Akbar ini menyalahi sunnah Nabi SAW kerana Nabi kita sendiri buat benda ni banyak lagi hadis-hadis yang kita jumpa nanti insyaAllah jadi kita ter, bila tertinggal sunnah maka celaru berlaku kecelaruan berlaku di belakang kita sebab imam-imam ni orang yang paling besar sekali dalam semayah ni imam Nabi mengatakan inna ma ju'ilal imamul yu'tam bihi dijadikan imam itu supaya orang belakang ikut dia. Maka oleh kerana dia ni pemimpin, tanggungjawab pemimpin kena tengok orang bawah dia, kena tengok orang belakang dia. Masa tu nanti kena Nabi kita aqbala wajhi dalam hadis yang seterusnya nanti Nabi kita sebelum bertakbir dia paling muka dia tengok ke belakang. Yang kedua, jarak di antara makmum dengan imam saf pertama sekira-kira tiga hasta saja. Mana tiga hasta ni satu sah. Satu baris apa ni sejadah tu. Sejadah yang kita ada ni memang cukup dah tiga sah. Jangan jangan jauh, jangan jarak jauh. Yang ketiga, orang yang suka menangguh-nangguhkan untuk berbuat perkara baik, nasyai Allah Subhanahu taala akan melambatkan memberi rahmat kepadanya. Kita rasa kita kaya sangat ke dengan rahmat Allah Taala? Ha? Rasa tak perlu pada rahmat Allah. Sangat perlu kita tuan-tuan. Kalau rasa sangat perlu, berebutlah bagaimana tawaran istimewa Nabi beri ni wala yazalu qom ya sentiasa orang ni tak mau duduk depan Allah Ta'ala akan lewatkan rahmat dia nasalullah salam wal afiyah ya Allah kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya bukalah hati kita yang terlalu buta nak menerima kebenaran tawaran istimewa yang diberi oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini wa abi mas'ud radhiyallahu ta'ala qala kana sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fis salah wa yaqul وَلَا wa la takhtalifu fa مِنْكُمْ qulubukum liyaliyani liyalini minkum ulul al ثُمَّ الَّذِينَ ahlam wan الَّذِينَ thumma alladhina yalunakum thumma thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum hadis ini hadis rawahu muslim Abu Mas'ud kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyapu bahu-bahu kami Nabi kita berjalan tengah saf tengok bau rapat tak rapat semasa sembahyang lalu baginda bersabda sama akan oleh kamu semua akan saf dan jangan ada yang berselisih bahu saf biar sama iaitu tidak sama di antara kamu semua jadi jangan selisih kerana perbuatan itu apabila saf tak sama kaki pun tak betak rapat baru entah ke mana orang panggil bengkel bengkok macam ular kena kata apa jadi kesannya apa dia orang kata sekarang ni dia punya kesan efek dia terlalu besar tengok ni besar tak besar kalau lah berselisih kerana selisih sah kita semaya tak sama apa jadi kerana perbuatan ini perbuatan sani menyebabkan hati kamu semua tidak sependapat berselisihan betul ke tak betul hari ni satu masjid satu imam satu surau tapi sahnya belok kita boleh tanya orang sebelah orang sebelah walaupun duduk sebelah di belakang satu imam Hati sama atau tak sama? Tak sama Kadang-kadang tak bersalah pun Di antara mereka sama mereka Boleh maya sekali Ini hasil daripada Nabi kata Kesan daripada sos maya yang tidak sama Orang yang dewasa Dan berakal Di antara kamu Hendaklah duduk bersama-sama dengan ku Jadi orang yang Sudah berakal Orang yang ada ilmu Hendaklah duduk di belakang imam Sebab apa? Kalau imam batal Orang ini boleh naik Ganti Kalau imam tu tersalah Orang belakang boleh tegur Jadi kita nak macam tu Sebab itulah setengah masjid dilantik dua imam tiga imam jadi uh, imam yang kedua ni tak boleh tinggal sepatutnya tak boleh tinggal imam yang pertama dia kata dah, tak apa beres dah imam satu ada imam dua boleh pergi mana-mana dah dia sepatutnya imam dua tu memang kena duduk situ kalau imam satu ni uzur pak dia boleh naik selalu nah, ini dah tinggal kau kampung duduk marah tu imam pula kita ni biar ke dia lah cari orang lain lah orang-orang yang tak ada jawatan ha, nak kata mana Orang yang dewasa dan berakal di antara kamu adalah duduk bersama-sama denganku. Kemudian barisan yang di barisan yang berikutnya, di sah yang berikutnya adalah kanak-kanak yang cerdik. Kanak-kanak duduk belakang. Kemudian diikuti oleh orang-orang khunsa. Khunsa ni orang ada dua alat. Dua dua, dua alat betul ni. Berfungsi dua-duanya. Bila dia buang air, lakinya keluar, perempuannya keluar. Kalau khunsa seperti kita ni pakai baju perempuan, pakai lecu butir lekunya besar pada absalnya itu bukan bukan khunsa atau pandai nama dia tu ha ni hak ramah hari ni hak pandai ni hak mengaku mengaku perempuan jadi laki lelaki jadi perempuan ni hak jadi juru mekap di rumah orang ni orang hak dia ini, ni tolu pada dia pandai lagi saya ulang sekali lagi orang yang mengaku lelaki menjadi perempuan ni orang yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang panggil dia orang ni pergi jadi juru mekap di rumah dia lebih pandai daripada pak pandai ni lagi Tahu lah pioh tu, tahu serba lebih baik daripada duk panggil popok ni jadi jadi juru meka rumah kita. Kadang-kadang malu muka kita. Pergi pergi tengok Allah Akbar dengan serba dengan pihak ayah ni. Atas rumah tu bapak jatuh duduk makan maka anak tenaga kita. Baik tahu serba tuan-tuan daripada panggil. Tak usah panggil ambo baik. Buat buat apa ni? Buat sakit hati ah. Bagi tahu bagi tahu dah nasihat nasihat dah. Duk jadi pak pandai lebih pada tolol tolol pada pak pandai lagi. Ini lebih dahsyat daripada pak pandai asal. Kita tu hidup soko dia tu. Nah jadi ini sah mai yang bagi cerita dia tapi masuk tak tajuk. Jadi nak ceritanya orang lelaki-lelaki dewasa duduk depan. Orang apa ni kanak-kanak duduk belakang lepas tu mari khunsa khunsa ni hak-hak -hok dua alat lepas tu baru orang perempuan. Itu asal jelah. Dan yang terakhir ialah orang-orang perempuan. Nah jadi pengajaran hadis yang pertama sunat bagi imam menyuruh para makmum meluruskan saf ke tahap yang paling sempurna. Tengok. Bukan kata setengah tu iman ni suruh juga tapi dia tak paling pun belakang ah, sah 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 lah kawana tahu Allah Akbar tak tengok pun orang okay, betul ke tak betul tahu makmum yang belakang pulak duduk main budak-budak pulak belakang main sah sah dia duduk gurah bila-bila sah pasal kita tak tak paling tengok makmum jadi dia kata ke tahap yang paling sempurna setakat mana yang kita boleh bawa sah kita ni boleh tengok sempurna kita tunggu dulu sekejap tengok betul bagi itu sunnah dia kerana Islam menggalakkan umatnya bersatu padu di dalam apa keadaan sekalipun sehinggalah dalam perkara ibadah. Dalam perkara ibadah inilah dia. Yang kedua, imam juga dituntut oleh syarak agar memberitahu kepada jemaah supaya para jemaah supaya duduk di saf masing-masing mengikut ketentuan syarak Iaitulah seperti berikut. Ha, jadi bila orang tua mari penuh saf depan dulu. Di barisan hadapan orang-orang laki-laki dewasa dan balik duduk depan. Yang kedua, saf yang berikutnya ialah kanak-kanak yang telah pandai, yang mengerti menunaikan sembahyang. Budak-budak yang telah memajlis. Yang pandai ada kotor dan apa ni? apa ni suci dan apa ni? kotor, memajlis orang panggil duduk situ. Kemudian adalah orang-orang khunsa dan yang terakhir sekali pula ialah orang-orang perempuan yang dewasa dan baligh. Ini asal susunannya memang begitu. Ha, jadi kata ulama terutama dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i, dalam kitab apa ni, Munil Muhtad dan lain-lain kitab. Contohnya kitab Imam Nawawi menyebutkan bahawa, Kalaulah orang tua mari, tak mahu sah depan. sebagaimana mana perangai yang kita ada, duduk belakang. Kanak-kanak yang memayis, yang sudah cerdik ni, mari duduk depan. Maka dia kata, tidak ada hak untuk kita nak halau. Dia, kamu pergi belakang. Lah. Nah, tapi kalau orang tua mari berebut, nak duduk depan. Penuh sah depan ni berebut semua orang nak duduk depan. Bila mari kanak-kanak, barulah kita suruh dia duduk belakang. Tapi kalau dia mari awal, mari dulu, duduk sarpe kita nak halau dia ke belakang, tidak ada hak. Itu telah menjadi hak dia duduk situ. Kecuali di belakang imam. Ha, belakang imam tak boleh. Belakang imam kok mana pun mesti orang yang pandai, mesti orang yang balik yang boleh mengganti imam kalau imam itu batal. Ha, itu itu cara dia. Ha, jadi uh, itu kita dah bahas panjang dah dalam bab hukum kanak-kanak baru ni. Jadi ya, dalam kitab Syafi'i ni, Fiqh Syafi'i, mengatakan tidak ada hak bagi orang yang duduk awal kanak-kanak yang sudah memayi, yang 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 pandaknya besar dah ni duduk depan jangan halau dia ke belakang kerana itu hak dia dah sebab dia mari awal duduk depan dia ketua kalau sama-sama mari orang tua mari kanak-kanak mari penuh sah depan dengan orang tua kanak-kanak nak masuk ah maka kita minta dia duduk di sah yang kedua minta dengan baik setengah masjid dia halau budak ni macam halau anjing masuk masjid hei budak berapa belakang budak ni balik malu royak ke mak-mak tak pergi masjid dah kita Terus email pocik tu hamba kita macam hamba macam budak tak ada harga. Bapa ya kita nak balas sangat dengan budak mari masjid ni. Mulih tak gi balas budak ada tak semayan kat pun. Tak gi balas. Bapa yang tak gi hamba budak ada main tepi padang tak semayan tu. Dia balas dengan budak masuk dalam masjid. Sepatut orang mari masjid ni kita didik betul-betul. Mesrakan dia dengan masjid. Anak, anak kecil lagi. Sah depan ni, hok moleknya orang tua-tua duduk. Adik duduk depan, duduk, duduk belakang sikit. Setenir ke hati dia ni. Nabi kalau kena jekah, jekah pinggir pula jekoh tu. Kita tengok sendiri setengah je ke masjid ni, jekah bodoh. Jekah. Satu masjid. Ini pengalaman hamba sendiri. Ni. Di sekitar Allah Allah kelilin. Kita nak nak jemaah Duduk dua-dua beranak dalam masjid. Dia tengok anak duduk sebelah kita ni naik atas mimbar hamba tobik dari luar. Dia kata bis so tak iman mengaji dua Punya sistem dia buat. Dia kata hak bawa anak tu tobik luar. Tengah nak ketubah dah tu kita pun nak, nak tanya apa dia nak ketubah dah kalau dia nak tanya pasal apa anak saya kena keluar luar dia bisnis dalam masjid ke da. kadang -kadang, tak kena kata tak jauh kita buka kaya tengok ke ada apa-apa masalahnya tengok kadang-kadang adab kita dengan budak-budak ni tidak beradab sangat kita dengan budak hambak keluar jangan halau dia orang dia mari masjid itu satu rahmat dah ha, cuma kita kena didik dia mari duduk sini jaga betul-betul ha, kalau kalau dia mai dengan ayah dia dia memayis dia tak sebelah ayah dia tu ha, budak hak pandai dah semayah tak belah baru barulah dia tak tak bisi ni tiga budak hamba suruh duduk belakang sama dia tulis pula sah kanak-kanak belakang ada budak anak kadi kita apa sah kanak-kanak bermain nya tak suruh bermain sangat duk ramai-ramai situ tidak bermain kan mana ada warak budak-budak boleh duk ramai-ramai tak main anak kita juru anak orang lain pula nakal jumpa belakalah gitu ha nah, jadi kita kena ingatlah masalah kanak-kanak ni masalah isu yang tak selesai lagi tak selesai lagi bila kita terlalu keras dengan budak-budak akhirnya dia lari balik tak mari bila tak mari ni jadi liputin ni duduk main yoya sana yoya sini orang mari masjid kena halak nyahabak gaya JK masjid orang tak mari masjid tak ada siapa cara pasal apa bertanggungjawab dengan Allah SWT orang mari ni kita didik dia ajar dia betul-betul ha, tempat adik duduk belakang sini pocik-pocik nak duduk ni walaupun pocik mari lambat tapi hak pocik sini ni royak ke budak kalau budak tu ngaji ni balik siapa dia ajar ke pocik semari lambat ha, boleh boleh, boleh pada -bole, pocik ya, ni baiklah hadis yang ke enam wa an anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam sawu sufufakum, fa inna taswiyat as-suf min tamam as-salah wa fi riwayatil bukhari fa inna taswiyat as sufuf min iqamat as-salah maksudnya maksud hadis ini daripada Anas katanya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda luruskanlah saf-saf sembahyang kamu semua kerana sungguhnya perbuatan meluruskan saf termasuk juga dalam kesempurnaan sembahyang luruhkan sah itu termasuk dalam kesempurnaan sembahyang itu dia panggil di dalam riwayat Imam Al-Bukhari ada disebutkan kerana amalan meluruskan saf ketika sembahyang adalah termasuk sebagai tanda hendak mendirikan sembahyang dengan sempurna jadi tanda orang ini nak dirikan sembahyang dengan sempurna iaitulah hendaklah dia uh, apa ni hendaklah dia samakan -sama saf dia pengajaran hadis yang pertama amalan seorang meluruskan saf ketika mendirikan sembahyang sebagai tanda sembahyang mereka sempurna. Kerana dengan berbuat demikian mereka mendapat ketenangan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ah jadi tanda rahmat kita tanda kita tenang bila kita betul saf. Yang kedua setiap perkara yang dilakukan oleh seorang bergantung kepada niat. Kerana niat dalam dapat mendorong mereka bersifat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam semua urusan kehidupan yang akhirnya mendapat keberkatan di dunia dan juga akhirat. Jadi ikhlas kitanya bila nabi buat benda ni kita ikhlas nak nak ikut cara nabi. Itu ya. Hadis yang ketujuh. Wa anhu qala Uqimatis salah Uqimatis salah fa aqbala alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi fa qala aqimu sufufakum wa tarasu fa inni arakum min wara'i zahri fa inni arakum min wara'i zahri rawahul bukhari bilafzihi wa muslim bima'nahu wa fi riwayatin bukhari wa kana ahaduna yalziku mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi rawahu dalam hadis riwayat bukhari maksudnya daripada Anas radhiyallahu ta'ala lagi katanya sembahyang telah dikamatkan ha, tengok sembahyang telah dikamatkan kemudian baginda SAW menghadap kepada kami Nabi kita duduk tempat semaya hadap ke belakang tengok makmum menghadap ke arah kami semua lalu bersabda perluruskanlah saf kamu semua dan rapatkan di antara saf-saf kerana sungguhnya aku ini dapat melihat kamu semua daripada belakang belakang. Jadi Nabi kata aku duduk ada ke depan aku nampak mu belakang macam ada cermin depan dia ha, jadi ulama mengatakan annahu fi hadihil halatil muayyanah dalam keadaan ini nabi kita nampak belakang tu hawi nampak dia macam ada cermin kat depan kita nampak belakang tuan-tuan jangan kata macam nabi kita tengok belakang bukan ada mata belakang betul tak ada mata tapi kita ni nampak tak nampak belakang kita boleh tak tengok tengok ke belakang boleh bila ada cermin kau tak boleh boleh hari ni ada cermin boleh nampak belakang kereta baru-baru ni pula tak payah cermin-cermin dah dia ada su dia suluh dia belakang tak payah undur tak payah, tak payah sakit kok tak payah lepas di belakang pakai tengok begitu ya nak kata aku mana zaman ni zaman ni lebih mendekatkan kepada mu'jizat Nabi ni mu'jizat Nabi dulu dia kaya aku nampak um, belakang Zamil la lo ni menguatkan lagi nabi kita nampak tu dengan adanya alat-alat moden tu habui kena nabi, -Nabi kita. Nak dia tak cermin depan nabi apa salah nak buat belakang. Nampak belakang tak belak? Tak belak, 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 belak sikit abu, dengan nabi hak peliknya kita kalau kita aku nak belakang cermin tak ada ha ha ni orang panggil buah besar tu ya, nak tahu teratok benda belakang dia gapo ada belakang ni hmm, jawab ni tak tahu satu ya yeah. jadi dalam riwayat bukhari disebutkan pula salah seorang daripada kami merapatkan bahunya dengan bahu kawannya ha, jadi hak noknya bahu rapat dengan bahu dan kaki dengan kaki dengan begitu rapat jadi kata kata ulama di sini ada orang yang terlalu ketat ambil hadis ni setengah orang tu bila rapat kaki kena tijuk kaki orang sebelah rapat dah siapa kaki orang tak biasa bila orang tepuk kaki dia lari dia geli geli tak geli ada setengah orang penggeli bila orang tepuk dia lari jadi kita, kita pun bila orang lari kita buka lagi siapa kaki yang duduk Ada nah, ini bukan sunnah ulama mengatakan noknya kita duduk seperti biasa tapi rapat kaki tu dengan kaki tu biar kak bau dengan bau dekat ini benda-benda ajaib dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini telah dihuraikan oleh ahli sains. Ahli sains kata pelik tak pelik manusia ni dalam salat jemaah. Bila setuh bau kita dengan bau sahabat kita, dia ada cas elektrik. Betulkan elektrik tu yang menyebabkan kita jadi jadi ada kesihat. Macam elektrik ni kalau tak setu benda-benda, dia tak kuat. jadi mana kena ada persentuhan di antara kita dengan sahabat kita. Ada juga orang cakap, "Ustaz, saya tak boleh duduk kat orang saya ni bau." Bau busuk baju tak basuh ha, ni hak kesalahan yang kedua salah yang pertama tak ikut peraturan resta so. salah yang kedua mari ke masjid pakai baju busuk ini salah yang kedua Nabi wa ya'da Allah Ta'ala sebut dalam Quran khuzu zinatakum indakul li nak pergi masjid mandi dulu pasal itulah sunat kita mandi hari Jumaat bagi orang yang nak pergi masjid kena sunat mandi pakai air wangi air wangi pun beli hok maha-maha jangan beli hok dua tiga hok seriah dua tiga botol tu pakai tak ada dua minit bang macam Aisyah nak nyanyi korang baik tu saya pakai sakit hidup kau itu, tu saya lah tahu kalau kalau belum semaya boleh pindah cari lain. Kalau tengah, tengah semaya nak pindah ke mana? Kena untuk email pula baca panjang. Ah oh, kau ok, Jadi kita kena pakai baju yang bersih, pakai air wangi yang orang lain pun nak nak, senyum juga air wangi kita. Jadi kita jangan pakai lah air wangi yang yang menyakitkan telinga sahabat-sahabat kita tu. Kalau jenis kaki rokok, rosak gigi dulu. Jangan duk main wah bang rokok sini. huru uh, harga atas dunia ni. Ha, jadi itu di antara penyakit. Jadi nak rapat sah ini. Kata sahabat, salah seorang daripada kami merapatkan bahunya dengan bahunya biar biar setuh bau ni tidak kalau orang rapat segi mula nak buka buka sayap lalu nak buka sayap pisah nah biasa duduk gini kalau pasal ada orang sebelah ni begini buka yang kawan itu tak mudah kena siku tajah Allah wakil nyanyi nyanyi gu kakinya dengan kaki kawannya dengan begitu rapat mesti rapat jangan duduk main-main pengajaran hadis orang yang menjadi imam sembahyang berkewajipan ke atas segala amalan makmum-makmumnya ha, jadi teriman ni kena tengok belakang sama ada di luar sembahyang lebih-lebih lagi ketika sembahyang bila nak sembahyang dia kena tengok dia kata orang jadi imam sembahyang imam kampung ni dia ketua imam tu ketua jadi bila ketua dia kena tengok di luar sembahyang kena tengok nampak orang ni tak pergi masjid ni tak apa ada masjid dia kena pergi zero cik nak ya? nampak masjid tak apa ada ni Allah tu email hamba sibuk ha, nah, ingat mula anak tina ada apa ke ada tujuh kalau tak nak menikah siapa nak nak mari daftar nikah ha, nah, tu email, lah tak tu kalau buat sibuk masa tu agak-agak ke mana tak boleh tu email, kecek dua patah lagi tu kalau tu imeh buat sibuk tak tanya, ah, tanya dia nak menikah ke ha, dia pergi masjid away tu boleh balas kita bukan kena jawab lagi tu boleh jawab eh sibuk tak pergi main jemaah oh. kalau tu imeh buat sibuk tak pergi menikah ke uh, dunia. tidak uh, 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 Berapa banyak kes okay, mari cari tu email tengah malam tu. Tu email salah tarikh, tak gitu, pak menikah. Baru cari kerja. Jadi tu email ni kena jaga berlaku. Tengok anak-anak buah kapur dia tak semaya pergi tengok. Tak jaga apa ni buat maksiat pergi tegur. Ya Ini untuk sekali dengan tu email hanyutnya hu, hu dunia. Yang kedua makruh sembah yang berjamaah dalam keadaan saf yang bengkang-bengkok dan terlalu rapat di antara seorang makmum dengan makmum yang lain kalau rapat sangat sampai mereka tak boleh bergerak pun tak boleh sederhana biar kita rapat tapi selesa ha, itu kita nak hadis yang ke-8 wa'anin nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'atu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tusawunna sufufakum aw la yukhalifannallahu allahu baina wujuhikum muttafaqun alaih Nu'man bin Bashir kata apa? Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hendaklah kamu semua dapat meluruskan saf-saf sembahyang kamu hendaklah kamu semua safkan luruskan saf sekiranya kamu semua tidak suka meluruskan saf itu nasyai Allah taala akan menjadikan kamu semua puak yang suka berpecah belah dan porak peranda memang jadi sungguh dahlah wal iaz billah jadi sangat dah jadi kata di ulama wa ma'lum anna al ikhtilaf al zahir yuaddi ila ikhtilaf al batin yang zahirnya bila manusia ini berbeza beriktilaf tak sama dalam zahirnya maka hak batinnya lebih lagi lah mana kalau kita tengok soh betul sama maka hak batin dia tu ada tak sama lagi kalau tengok orang yang tak duduk sekali secara zahirnya hak dalam batin tu lebih dahsyat lagi lah hmm. jadi benda yang paling takut sekalinya ikhtilaful qulub apabila hati tidak bersatu ha, ini berat hari ini nak cari kesatuan payah anak sendiri tulis dalam satu makalah nama dia majalah solusi mungkin tuan-tuan selalu tengok dalam majalah solusi ni kita tulis berpuluh siri dah lebih pada 10 siri uh, ataupun hampir 10 siri tentang bagaimana nak menyatukan masyarakat ini. tulis je lah boleh tulis orang okay, baca baca orang okay, tak baca pun jadi nak menyatukan itu cukup payah nak menyatukan hati manusia kita tengok ikhtilah tak ikhtilah manusia hari ni kalau mari satu keluarga turu kereta turu kereta masuk kedai makan tuai kedai penipal lah penipala atau tak penipala penipala nak makan apa suami suami oiak makan min mini min, nasi goreng anak kuih tiau lima orang mari lima permintaan nyanyo ke juru dapur nak oiak ikhtilah dalam makan ni buta lis sekali patutnya bila mari dak ketua kita nak belanja mari nak makan apa ha, ikut tuan lah ha. ami kau belako senang kau orang dapur tu katok katok kuali dia pun senang sekali makan ni kau nyanyo kau itu lepas so so mari papuah nunggu marah pula atunya ha, kedah Eh hey, masalah ikhtilaf ni satu masalah yang yang menyakit. Berpunca daripada mana? Nih, sah mayat tak betul. Hmm. Wa fi <tansi> riwayatil Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusawi sufufana hatta ka'anna ma yusawi bihal qidah hatta ra'a anna qad aqalna anhu. Thumma kharaja yawman fa qama hatta kana yukabbiru far rajulan badian sadruhu minas safi fa qala ibadallah la tusawwuna sufufakum atau la yukhalifan Allah baina wujuhikum rawahu muslim jadi dalam hadis muslim ni riwayat dia kata apa imam muslim ada disebutkan bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam meluruskan saf sembahyang kami nabi ajar saf seolah-olah lurusnya anak panah Allahu akbar betul anak panah setakat tu duduk baginda berbuat demikian sehingga kami semua benar-benar faham akan cara melakukan perkara tersebut jadi bila Nabi kita ajar, ajar, ajar betul pulang Nabi kita pun tak ajar. Berhenti sekejap. Tiba-tiba, pernah berlaku pada suatu hari baginda keluar untuk mendirikan sembahyang. Nabi kita keluar tengok nak sembahyang dan hampir bertakbir. Dekat nak kata takbir lah. Tengok Allahu Akbar. Melihat seorang makmum yang tertunjul dadanya. Dadanya ala keluar. Mana yang tak sama sah lah tu. Bila mari luar tu. Kehadapan sah. Baginda pun terus bersabda Wahai hamba-hamba Allah Hendaklah kamu semua meluruskan sah sembahyang kamu Sah luruskan. Jika kamu tidak berbuat demikian Nasyaya Allah akan memperselisihkan Antara hati-hati kamu wal iazubillah. ha, Jadi Nabi kita ni Dia dia bila tengok orang betul semua Baru dia tinggal ha, Jadi tak boleh kita kata Zaman Nabi tak apa orang badui Nabi kita ajak zaman kita ni orang bandar Badui Melayu lebih teruk pada badui Arab lagi Badui Arab sekarang ni kalau baksoh ni tarik kita tuan kita selalulah semaya di, di marak lama ni saya ni duduk negara Arab ni orang-orang ada Badui oi betul soh ni jaga sungguh marah kita tu iman ni kadang dia marah je kau kalau kalau soh tak betul Badui Melayu ni memang tak tahu nak kata apa Badui Melayu ni dahsyat tu minta maaf kalau panggil Badui Melayu ni betul sungguh Badui dalam baksoh ni tak kerti pengajaran hadis 8 dan 9 satu Islam sangat menuntut kepada kita agar menunaikan sembahyang fardu dengan cara berjamaah kerana pahalanya berganda-ganda daripada sembahyang seorang diri oh, itu asahlah yang kedua baginda SAW sentiasa mengajar kepada umatnya agar hidup mengikut peraturan yang telah ditetapkan oleh Islam sehinggalah di dalam masalah sembahyang jadi tak boleh kita semaya ikut say tak jadi yang ketiga orang yang sengaja engkar tidak mau mengikut nasihat mana nasihat baik yang diberikan oleh seorang ketua atau orang alim yang or, apa, orang yang lebih alim yang lebih tahu akan hidup di dalam kehinaan di dunia dan juga di akhirat. Ah, ini ni berat sikit tanda tuan-tuan yang ketiga ni agak agak kasar sikit. Kalau kasar apa mana sabar? dengan penyakit. Orang yang sengaja engkar. Sengaja. Tahu dah. Dengar dah. Tak nak ikut tidak mahu mengikut nasihat baik yang diberikan oleh seorang ketua atau orang yang lebih alim akan akan orang ni bila tak dengar kata orang yang beri nasihat kepada dia duk rasa dia, dia yang betul ya ataupun memang buat lembu kenyal buat tak tahu ya orang ini akan hidup dalam kehinaan di dunia dan juga di akhirat wal iaz billah ini yang kita takut hina dunia ni kecil ya hina akhirat tu kita bimbang hina dunia ni habis tinggi bila mati, selesai masalahnya. Hina akhirat, nak pergi ke mana tuan-tuan? Yang keempat, sembahyang jemaah yang paling afdal ialah dengan cara meluruskan basaf serta merapatkan kedudukan di antara makmum-makmum. Jadi, beberapa hadis yang kita baca, semuanya, Nabi kita cerita kepada kita apa dia? Cerita kepada kita tentang kalau tak betul basaf, Allah Ta'ala akan beza akan hati kita tak akan bersatu. anil bara ibni azibin رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحية الى ناحية يمسح صدورنا ومناكبنا ويقول لا تختلفوا فتختلف قلوبكم وكان يقول ان الله وملائكته يصلون على الصفوف الاول رواه ابو داود باسناد حسن maksud hadis ini daripada Al-Bara' bin Azib radhiyallahu taala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan para jemaah memenuhi ruang-ruang yang kosong di dalam sah sembahyang daripada semua bahagian minas safi min nahyatin ila nihayatin nabi kita berjalan sah ke sah tengok orang betul sah hmm. sehingga dada-dada dan bahu kami semua saling bersentuhan di antara satu sama lain. Hmm. Allahu akbar. Nabi kita ni tepuh sahabat-sahabat dia. Baginda pun bersabda, "Janganlah kamu semua berselisih. Ada yang terdekat ke hadapan sangat ataupun ada yang pula yang terkebelakang daripada saf yang asal, jangan selisih." Dengan berbuat demikian, saf tak sama ni boleh berselisihan hati kamu semua. Baginda juga bersabda, "Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan malaikatnya menurunkan rahmat kepada orang-orang yang duduk di saf yang pertama. Allahu Akbar. Kena lagi kita ni. Allah Taala para malaikat berdoa kepada orang yang duduk di saf yang pertama. Pengajaran hadis. Yang pertama sembahyang berjamaah. Itu banyak kelebihan pahalanya daripada sembahyang secara sendiri. Oleh itu sembahyang berjamaah juga dapat mengajar seorang itu bersifat amanah dan bertanggungjawab kepada diri sendiri dan kepada orang lain. Yang kedua, orang yang sengaja tidak mahu memperelokkan serta meluruskan saf-saf sembahyang, Allah Taala akan menutup pintu hatinya daripada dapat menerima kebaikan di dunia ini. Ya Allah, takut kita. Di samping itu juga mereka akan hidup tidak bersatu padu sama mereka, <coughs> sama umat Islam. Dalam dunia hina, di akhirat lagi dahsyat. Yang ketiga, diharuskan kepada kita Nah, tengok syarah kita ni kata. Diharuskan kepada kita berlaku kasar kepada orang yang sengaja tidak mahu mengikut nasihat atau tunjuk ajar yang baik setelah diberi ingatan terlebih dahulu. Nah, jadi tuan-tuan pacik-pacik ambo ni, orang-orang tua ni kadang-kadang kena kasar juga nampak. Kita terkejut tengok. Seorang dia duduk tepi tepi dia So, kalau pelajar-pelajar yang yang muda-muda ni kita tarik telinga tak depan. Lepas ni orang tua kena tarik telinga juga nampak. Apa ni? Terlalu sangat tak fahamnya apa yang kita belajar jadi la ilaha illallah jadi kadang-kadang dia kata boleh berlaku kasar juga sekali-sekala kepada orang-orang yang terlalu tak mau mengikut nasihat wa ani umar radhiyallahu taala anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqimus sufuf wa hadu bainal manakib wasuddul khalal walinu bi aidi ikhwanikum wa la tazaru furujatin lis syaitan wa man wasala saffan wasalahu Allah wa qata'a saffan qata'ahu Allahu akbar berak belaka lah tu tak kau tak berak? adih rawahu Abu Daud bi isna dan hasan Ibn Umar kata apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda perbetulkanlah kedudukan saf sembahyang kamu semua samakanlah kedudukan antara bahu-bahu penuhilah semua ruang yang kosong dan berlembah lembutlah semasa mengajak saudara-saudaramu meluruskan sah sembahyang. Ah ha, lembut lembut. Tuan betul ni. Ha, jangan jangan tolak-tolak. Tapi kalau harap tak dengar kata sangat sebagaimana yang yang tak yang, yang hadis awal tadi, boleh juga kita keras. Tapi ajar tu dengan berlembah lembut. Jadi dalam Islam ni kena mula dengan dengan rahmat, dengan lemah lembut dulu. Jangan mula dengan kasar dulu. Itu bukan cara kita. Hmm. Jangan sekali-kali kamu semua membiarkan ada ruang yang kosong kerana ia akan diisi oleh syaitan jangan dibiarkan ruang yang kosong kerana ia diisi oleh syaitan sesiapa yang merapatkan saf maka Allah akan merapatkan hubungannya hubungan dengannya tengok siapa dia rapat saf Allah Ta'ala rapat dengan dia dan sesiapa yang memutuskan saf sembahyang tidak mahu memenuhi tempat-tempat yang kosong nasyaya Allah akan memutuskan hubungan dengannya wal'iyazubillah Tuhan tak percara dah kita tak cara di sini maknanya Allah Taala tak ira tak ada rahmat bagi orang ni kerana tak ikut sangat nasihat pengajaran hadis orang yang enggan mengisi tempat kosong di dalam saf sembahyang ketika sembahyang berjamaah akan dikuasai oleh syaitan yang kedua Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmatnya kepada orang yang duduk di saf hadapan dan para malaikat sentiasa mendoakan mereka untuk mendapat keampunan dan beroleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat ha, ah, sangat tinggilah kedudukannya jadi itu di antara ayat yang apa ni hadis yang kita belajar hadis yang ke-12 wa an anas radhiyallahu taala anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal rusu sufufakum wa qaribu bainaha wa bahazu bil anaq fa wallazi nafsi bi yadihi inni la ara syaitan li ara syayatin tadkhulu fi min khalalis safi ka'annahal hazafu Hadis sahih rawahu Abu Daud bi isnadin ala syarti Muslim maksudnya daripada Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda rapatkanlah saf-saf kamu semua rapat perdekatkanlah jarak di antara saf-saf sekira-kira 3 hasta dekat samakanlah di antara leher kamu demi Allah sesungguhnya aku dapat melihat syaitan masuk di tempat-tempat kosong ada kosong syaitan mari di dalam saf seperti keadaan kambing kecil yang menyelinap di suatu tempat Nabi kita Allah bagi makjizat dia nampak syaitan duduk main cukup celah-celah orang oh, okay, semaya itu yang kita bila tengah semaya tak ingat ke mana tu ingat tak ingat kita habis benda jadi pergi belakang lepas kalau lupa siapa lagi nah, Amerika pergi lagi lepas ha? mari duduk main cukup celah duduk rang, tu pengajaran hadis jarak di antara satu sof dengan yang lain semasa bersembahyang jemaah yang paling baik ialah tiga hasta jangan jauh melainkan ada keuzuran yang diharuskan oleh syarak dan mana kalau orang ni penyakit penyakit berjangkit dia tak boleh duduk dengan orang duduk jauh dengan orang tu tak apalah nak macam mana itu ada penyakit ni tak ada penyakit ni apa pun penyakitnya penyakit tak payah ada penyakit kerah pedah, dua tu jelah sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat melihat syaitan ia menggoda umatnya walau dengan apa keadaan pun jadi nabi kita nampak tengok hadis yang ke-13 wa annahu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atimmus saffal muqaddam thumma alladhi yalihi fama kana min naqsin falyakum fi saffil muakhir rawahu abu daud bi isnad hasan kata maksudnya dari anas katanya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sempurnakanlah yakni penuhkanlah saf yang pertama dahulu kamu hendaklah diikuti saf yang lain di belakangnya penuh hadapan baru buat yang kedua Sekiranya masih ada solat tersebut yang belum sempurna seperti kurang rapat dan sebagainya hendaklah duduk di barisan yang belakang sekali. Jadi kita tengok ni. Dikatakan apa ni, kalau sah macam mana ni? Uh, pengajaran hadis, perbuatan menyempurnakan sah dalam sembahyang merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana perbuatan tersebut akan dihitung sama dengan pahala yang lain dalam sembahyang. Kita nak pahala yang kedua kewajipan sembahyang ke atas umat Islam adalah untuk melatih diri mereka bertanggungjawab kepada Tuhan Kepada diri sendiri, ahli keluarga dan para makmum yang lain Dia kata apa? Pama min naqsin fal fis safil mu'akhar Maknanya kalau sekiranya stoh yang tak cukup Tak cukup bilangnya dah nak penuh tu Maka hak akhir sekali itulah Kita buatnya Jangan jangan kata oleh kerana tak cukup orang dan nak hak belakang tu jadi kita kosong sah yang ketiga nak ambil setengah ya lepas tu buat hak yang keempat pula Ada... jadi kalau yang... penuh dulu yang ketiga yang keempat tu kalau tinggal tiga orang pun biar tiga orang tu nak macam mana sebab dia mari ke dia dah ha, itu dia panggil wa in kana min naqsin falyakum fis safil akhir kalau kau dia biar akhir yang ke-14 wa an aisyah radhiyallahu taala anha qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamin as-sufuf rawahu abu daud bi isnadin ala syarti muslim uh, maksudnya daripada aisyah radhiyallahu taala anha dia tulis anhu situ tulis anha katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya allah taala dan malaikatnya menurunkan rahmat-rahmatnya kepada orang-orang yang duduk di saf sebelah kanan. Ha, uh, jadi kita nak mula ini di mana kita mula dengan belakang soft imam lepas tu dia pergi kanan eh. ini asasnya pengajaran hadis hadis tersebut memberi galakan kepada umat Islam apabila mereka hendak semayang berjamaah maka hendaklah merebut peluang yang baik iaitulah duduk di sebelah kanan imam daripada terus ke sebelah kiri mana gi, gi tu itu duduk sebelah kanan jadi bila penuh bila mari itu dia kena kembali macam ni duduk bermula belakang imam berkembang gitu serentak mari jangan kata penuh halik ni kosong sini tak sah depan tu kena betul belaka ha, tapi orang yang boleh awal ni boleh duduk sebelah halik tu lebih baik yang kedua setiap orang yang bersemayang jamaah akan diberi ganjaran pahala yang berganda seperti mana yang telah dinyatakan dalam banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-15 Wa anil bara radhiyallahu ta'ala anhu qala kunna idza sallayna khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahbab ahbabna an nakuna min yaminhi yuqbilu alaina biwajhihi fa sami'tuhu yaqul rabbi qini 'azabaka yawma tab'asu aw tajma'u ibadaka rawahu muslim nah, jadi al bara beri jawapan kepada kita apa sebabnya dia nak do'a alikane alik alik. kami kata bara apabila sembahyang di belakang rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami suka duduk di sebelah kanan bagi dia suka duduk di sebelah kanan sebab apa bagi dia kepada kami lepas maya, nah, Nabi kita paling ke sebelah kanan tengok nak tengok muka Nabi tu nak beradak dengan dia lalu aku mendengar Nabi kita membaca Rabbi qini azabaka yawma tab'asu au tajma'u ibadik maksudnya wahai Tuhan lindungilah aku daripada seksaanmu ketika engkau menghidupkan semua pada hari kiamat Ataupun pada hari yang engkau menghimpunkan semula semua hamba-hambamu. hamba, -hamba umum. Jadi dia dengar Nabi kita baca lepas maya doa ini. Rawahu Muslim, pengajaran hadis. Yang pertama syarat mengharuskan kepada orang yang menjadi imam. Mendoakan kepada mak makmum-makmumnya dengan suara yang kuat. Sekiranya sekira dapat didengar oleh mereka dengan tujuan mengajar mereka. Jadi kita kuat itu nak suruh orang, -orang itu dengar bacaan kita. Jadi bukan menjadi adat setiap masa kena kuat. Itu tidak. Tak ada dalam sunnah macam itu. Yang kedua orang Islam digalakkan agar terus sentiasa memberi nasihat antara satu sama lain walaupun ketika hendak menunaikan sembahyang dan lain-lain kerana orang yang beri nasihat kepada perkara-perkara yang baik akan mendapat pahala sama dengan orang yang melakukan perkara-perkara tersebut. Hadis yang terakhir dalam bab kita ini hadis yang ke-16 wa an abi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasitul imam wasuddul khalal ah tengok ni nabi kita kata apa wasitul imam wasuddul khalal jumpa dak kita hadis hadih ni riwayat abu daud maksudnya daripada abu hurairah radhiyallahu taala anhu katanya bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hendaklah imam berdiri betul-betul di tengah di antara makmum di di sebelah kanan dan makmum di sebelah kiri sama banyak dan penuhilah tempat-tempat yang kosong terlebih dahulu rawahu Abu Daud pengajaran hadis disunatkan imam duduk ke hadapan iaitu di tengah-tengah para makmum iaitu baik yang duduk di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri yang kedua barisan yang sembahyang yang paling sempurna ialah yang paling lurus kemudian kedudukan para jemaahnya pula rata tidak ada ruang yang ditinggalkan kosong begitu sahaja jadi itu di antara hadis kita maknanya wasitul imam imam tu kena buat tengah jadi di antara pelajaran yang kita kena ingat bila kita duduk belakang imam kita nak mula sah yang kedua tu mula di mana ha, jadi kita kena mula di belakang imam imam di sini mula sah yang kedua di belakang dia tu lepas tu masuk kanan masuk kiri biar sama-sama sampai penuh ha, jangan jangan pergi mula di hujung tu atau mula di hujung tu tak mula di mana sah yang seterusnya di belakang imam ha, jadi bila kita belajar hari ini tentang soft saf ni kena buat di mana? kena duduk rapat. Timbul lagi satu isu, bagaimana dengan kita semaya di celah-celah tiang? Seperti tiang kita ni, rapat ke tak rapat tiang ni? Rapat. Bila kita duduk celah tiang, sambung ke tak sambung saf? Tak bersambung. Maka ini dibahaskan oleh ulama, kerana itulah kalau kita duduk di negeri Arab, dia tak bagi duduk celah saf tak bagi duduk. Dia suruh kosong ke situ, ambil saf yang seterusnya jadi kalau kita nak buat masjid maka kita cuba seboleh mungkin kurangkan saf kurangkan saf tu ataupun nak buat tiang tu kita bagi selalu biar tiang tu duduk tak ada saf di tempat tiang tu baru betul ha, jadi mungkin oleh kerana masyarakat kita tak tahu apa hal -apa lagi kalau dah faham -apa betul-betul sepatutnya kita kosongkan yang tengah tu sebab dia tak bagi saf tu putus putus ke tak putus putus lah mana ada orang kira tiang sebagai jemaah ada orang kira tiang ni tak masuk dalam jemaah kau masuk juga tak masuk ha, bila tak masuk dalam jemaah maka dia tak kira tiar tu sebagai sebagai jemaah jadi dia kira sah tu putus jadi sebaik-baik mungkinnya kita kosongkan di antara tiar tu kita undur ke belakang tapi itulah di antara yang terbaik tapi oleh kerana tak jadi baik tu sebab apa sebab kita tidak faham benda tu keadaannya sedemikian wallahu taala alam insyaallah taala kita akan sambung perbincangan kita babu fadli sunani ratibati ma'al faraidi wa bayani aqalliha wa akmaliha wa ma bainahuma iaitulah sembah, kelebihan sembahyang sunat rawatib mengiringi sembahyang insyaallah taala kita akan sambung dalam perbincangan kita yang seterusnya insyaallah subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh